Halo, this is Gentil Kaki, saya Eddie Rasidi. Pada hari ini kita akan perkenalkan gitaris atau musician yang tak perlukan band, tak perlukan penyanyi, tapi popular. So, mari ikut saya. Orang semua ingat gitaris mesti ada band. Tetapi tak semestinya. Di episod ini, kita akan kenalkan gitaris-gitaris yang menempah nama tanpa band, babe. Syukur Jalil adalah nama yang tak asing lagi di dalam industri muzik tanah air kita. Abang Syukur telah membuat persembahan di Esplanade Concert Hall, Victoria Concert Hall, Hard Rock Coliseum dan banyak lagi. Inilah Syukur Jalil, sessionis dan gitaris legenda Singapura. Saya daripada kecil saya tengok abang daripada peranakan place tempat macam gini semua. Agak-agak 20 tahun ada ataupun lebih. Lebih. Saya start like jadi full time gitaris. Full time 37 years ago dah. 37 tahun bang. 37 I started dengan siapa tau? Arwah Tony Castillo. Tony Castillo? Ya. Legend. Oh. Dia is a jazz trumpeter. So that was my first break into the ni Into the scene kira. Into the scene and kira it's like you know, wah, very tough That means abang belajar banyak dengan dia juga kan. Orang macam actually, gini selalunya tak senang nak please pasal dia perfect pitch tau. Itu lagi dia takut bang. Dia boleh next stage dia cuba cakap okay G dia tiup kan. So kita ni mesti nak kena tahu So meraba Kita meraba Then if let's say if you don't play in that correct key kan, chord terkeluar kan. Habis kena tiup kat telinga. Betul tak bang kalau saya cakap inilah sebab tu perlu sangat kita belajar asas ataupun teori muzik kan. Exactly. Betul tak? Betul. Because kalau you in music kalau you tahu your theory, then kata orang cepat lah. Lagi cepat kalau you nak bikin arrangement. Lagi cepat bila you nak bikin macam jam kan. Kalau you pergi macam tempat macam blue jazz, you jam dengan all this yang tak ada practice punya. Tak ada practice kadang-kadang you just go there, you play jazz with this, the black, the white, the Japanese, you know. Diorang akan just main tau. Dia tak ada cakap you know apa chord, apa key, lagu you just apa. play and then you have to you know, you open up your ears kan. Once you dapat satu daripada key kan, then daripada yang teori yang you belajar tu kan, then you dah tahulah pergi mana lah. So that's why walaupun kita main gitar kan, but theory is very important. Betul. Especially kalau kita macam jam session of course. Correct. Kalau you pandai karang lagu kan. Kalau karang lagu tu perlu. Untuk saya perlu. Memang perlu. Kadang-kadang bila you tahu teori kan, bila you karang lagu, you tak payah nak ambil gitar seperti tu. You can just tengok dia chord you just correct. Bila boleh tahu tau apa chord nak pakai, apa chord tak nak pakai. So sama juga macam dia punya solo juga. When you do solo, it's a same thing lah kan. Jadi dia kira macam map untuk abang untuk mana nak pergi. Kalau key ni kat mana kan. Betul. So then, in a way yalah, walaupun saya dulu kena torture dengan Tony Castillo, but I am very thankful to him Itu yang buat abang belajar kan? Yes. Kerana dia lah. Kerana dia and because memang dulu bila I was a sportsman before. I was playing takraw. Ini yang saya nak tanya abang kan. Kita dulu kita pernah berbual. Abang cakap abang minat soccer sama sepak takraw. Dah 37 tahun abang main. Apa yang buat abang stick to music begitu lama? And apa yang buat abang minat nak masuk music ni? Okay, dulu bila I main takraw kan, yalah dulu kalau kita main takraw, dia punya pendapatan tu tak adalah, tak seberapa lah kan. Tak boleh imagine lah pasal dalam team tu berapa orang dia nak share. So, you know during like 70s, early 80s, when you play takraw, you pergi Perses, tempat jauh yang dekat. Perses, and then tempat dia kat mana tu? Dekat kat Changi Road ke? No, bukan. Dulu was in Jalan Eunos. Oh lah, jauh. Jauh lagi.
So at that time, and then you main training, then dia dapat lah macam yalah, tak seberapa lah. So from there, and then because I stayed in Tanglin Hall. Jauh tu bang. So from in Tanglin itself, banyak tau macam gitaris yang dulu macam abang-abang. Ada, correct me kalau saya salah. Apa yang kumpulan Graveyard tak salah? Yes. Kira Graveyard dia kira senior lah. Ya, senior. Tapi memang dorang dan nama dorang tu memang tinggi lah. Memang kan? At that time So kita that time masih budak-budak lagi. So from there, then kita tengok yang lain-lain gitaris lah macam wow, like macam kira idola. Nah, betul-betul. But cuma cuma belum terfikir tau nak jadikan muzik nak jadi muzik full time lah. Ya, sebagai kerjaya tak ada lah macam. Jadi bila dekat Tanglin Hall lah macam pinjam lah members gitar kan, just main sikit. So kita nak beli gitar tak mampu. Ya. Dulu-dulu mana ada mampu kan. So pinjam lah sekejap, dapat strum, belajar 2-3 chord, nanti dah ambil balik macam tu kita tengok lagi. So until bila kita dah habis NS kan, NS dah start kerja betul lah yang ada kerja. Baru ada duit sikit kan, barulah beli gitar. And then barulah pergi belajar the proper way lah. So saya belajar dengan seorang lama, nama dia Vivian Nonis lah. Bang, Vivian Nonis, saya pernah dengar banyak kali tau nama ni. Sebenarnya siapa tu bang? Okay, dulu in the early 80s, 70s, dia memang one of the best teachers around lah. So, kita ni was recommended by friends lah. Kau betul-betul nak pergi belajar kan? Kau pergi jumpa Vivian Nonis ni lah. Vivian Nonis lah. Dia tinggal mana? Dulu, dia tinggal dekat, at that time was Jucat Place. Kilang Jucat. Habis dulu kan bukan macam sekarang kan. Dulu kalau nak naik bas 3 jam kan. Dah lah bas tu tak ada aircon kan. So tapi pasal oleh kerana nak belajar juga pasal kan, nak ambil ilmu ni kan. Every week lah saya pergilah. Saya pergi for 2 years plus. So kalau saya tanya berapa bang that time bila abang belajar tu, diorang charge tu agaknya berapa dia? At that time the lesson pun tak lama. The lesson is only like 45 minutes. Tapi harga yang abang bayar? Harga dia satu pun lesson? kira I think maybe like $30 dulu, tapi dulu kira banyak kan $30. $30 lah. Yes, exactly. Inilah budak-budak sekarang kadang-kadang nak belajar, diorang belajar sekejap tapi lepas tu semua hilang. Macam ada reason yang tak cukup duit. Ya, betul. Saya pun faham lah. Pasal saya pun pernah dalam keadaan tu. Tapi maksudnya tu jadi apa yang buat abang susah nak bayar ni tapi tetap abang continue? Apa dia punya drive tu? First thing pasal yalah bila saya dah tak main takraw kan. So when I work in the day macam biasalah. So oleh kerana saya dah minat kat gitar sangat kan. So I tell myself lah, I better pergi belajar betul-betul the proper way. Side read ke. Itulah satu tajuk yang saya selalu tersangkut. Okay, carry on. Okay. So from there I just tell myself lah kan, walaupun di Tanglin Hall tu memang tempat mat rock lah. I was a mat rock also lah, you know. Yalah, saya pun mat rock. So kita memang influencer dulu Rainbow all this kan. Tapi I tell myself lah, kalau I nak betul-betul nak main gitar, nak jadikan kerjaya kan. So I better belajar lain genre lah. Belajar jazz, belajar baca and all this lah. So kalau nak langkah panjang lah. So I decided lah, I pergi belajar betul-betul lah. Yalah. Jadi the main force ataupun influence yang buat abang nak belajar is because of nak stay in the scene kerja dengan lebih baik lah. Yalah, macam kita cakap kan, yalah kita mencubalah kan. Kita try lah Kalau kita tak cuba kita tak tahu kan. So kita try and hopefully benda ni jadilah menjadi. Tapi for myself, I being orang pula, I tak never give up. Okay. I just say I want to, you know, I don't care whether my friend cakap kau waste time ke you know, like tak payahlah, you know. Dulu ada juga orang macam mestilah kan. Cakap macam apa kau ni macam betul je nak main macam gitar. Nak main muzik macam gitu kan. Pernah ada. Betul tak bang kalau saya cakap in the 80s, 70s, 80s, 90s seorang musician tu orang pandang dia macam dulu. Yes. Betul. Sekarang sudah lain kan. Sekarang macam musician ahli muzik. Lagi-lagi bapak orang ahli muzik connecting macam itu. Yalah. Maybe lah, tapi dulu macam bila you dah jadi pemuzik dulu in the 80s, the job banyak. Yes. And one club can employ 3 bands. One club can employ 3 bands? When I bila saya perform kat Rainbow Top 10 dulu kan.
All these are all the premier clubs. Kira yang elite punya. Elite lah, elite. Okay. Rainbow, Top 10, Peppermint Park, Atlantis. Then they can employ 3 bands. Oh, dahsyat And tu, then bang. the bands, macam let's say they have 2 Singaporean bands and then they have 1 from US, from Canada. Yeah. So from there you campur-campur orang semua. Oh, dahsyat. And then you know lah, tapi zaman dulu kan tak ada karaoke, tak ada apa. Ya. Dulu So, semua live band Live band. So people go there and watch you play tau. Macam let's say betul. kalau orang tahu you main jazz, they just come to watch you main Tu jazz. nak tengok jazz je. They just watch you, they tak ada nak joget ke, tak ada apa lah. They just want. Sudah blues lah bang Yep. Ke mana tu bang? Fui. Banyak chord je bang. Saya try Oh bang, itu apa tu bang? Banyaknya chord blues, saya tak pernah macam itu. Itulah macam mana kan. Actually blues ni sebenarnya ada 3 chord kan. Ya. Tapi yang saya tahu dah blues 3 chord. Biasa je, saya tadi struggle nak masuk. Macam that's why I suka pasal macam jazz blues kan. Ya. Jadi you boleh add-ons and apa-apa yang additional tu kan. Tapi dia ada dia punya formula lah. There's a formula to it. Okay. Instead of macam the Standard kenapa punya, why do we put that flat 9 there? Kenapa kat situ? Itu semua ada sebab dia. Ada sebab. But have to study lah. Okay, ini brings me back to yang tadi yang abang cakap yang line susah tu. Oh, okay. Yap. Tadi ada kena dengan blues tak tu? Boleh. Dia boleh kan? Dia boleh pakai. Macam let's say kalau I expand the chord macam tadi kan. Then you boleh pakai macam line macam tadi kita main macam like. Ya, correct. So macam kalau kalau saya main macam blues biasa, abang boleh tunjukkan saya. Macam. Okay. So yang susah tu apa bang? Yang abang boleh tunjuk version yang kita tak? Dia punya macam half step macam down dia macam dengar macam salah tapi dia macam salah okey bukan salah lah, macam terkeluar daripada scale termasuk gitu. Kira macam apa tau, you jalan-jalan kan, you keluar rumah lepas tu you masuk balik. Okey. Tapi bila nak kena tahulah bila nak masuk balik. Tapi ini mostly applicable to permainan macam blues, jazz, fusion gitu kan? Actually more to it, but kalau kita main rock pun boleh. Macam let's say kalau kita ada macam like let's say like okey. So dia macam kalau orang yang tak train dia dengar macam salah tapi salah betul. Correct. And then dia macam like dia boleh macam like 3 lah. Let's say ni under macam rock blues. Inilah yang orang cakap chromatic, macam chromatic solo. Dia macam dia chromatic tapi dia tak macam biasa kan macam like dia betul. Mana macam kalau you main the chords yang tadi macam banyak kan. Macam blues tu tadi. Dia boleh buka lagi lah. Lagi apa-apa. Dia sebenarnya macam dah tak ada rule loh. Ya. Dia macam dah tak ada rule, macam you don't have to solo macam kat pentatonic je. Kira free to express lah kalau benda. Tapi dengan you kena tahu itu yang jadi kalau yang interested kira kena buat research lah sebelum kena study lah. Sebelum kita apply benda ni kan. Yes. Kenapa kita buat itu? Why we do that? Why we don't do that? Why? Sama juga macam chords. Kalau biasanya ada 3 chord, but dia boleh macam tambah. Tadi saya tengok dah macam-macam chord dah keluar tu. Jadi dia ada dia punya formula lah. Bila nak taruh dan bila tak mau taruh. Bila jangan taruh. Okey. Ini yang for me I find it hard for me lah. Memang susah sikit lah. Saya pun tadi macam apa abang buat ni kat sini macam kan. I just still learning this thing lah. Ya. Macam mana dia punya
dia punya application dia semua kan. application dia. Wah, ini saya nak kena datang berguru dengan abang lagi ni nampaknya. InsyaAllah. Maybe aku nak kena buru dengan you Tak, juga. kita share je lah bang. Okey, alright. That's the best. Okey, Yang best kita share sama dia. Nanti kita cari member saja Okey, cantik. Alright. Okey. Ini lagi satu bang, question. Siapa abang punya macam kira macam idola ataupun influence abang yang besar dalam permainan gitar dan muzik? Okay, Banyak. Actually banyak. Tapi yang Actually kira banyak. yang favorite lah, macam Okey lah. mesti nak kena dengar. Favorite. Pada saya lah sampai bila-bila tetap Mike Stern lah. Mike Stern Mike Stern. Mike Stern. Scott Anderson. Scott Anderson saya pernah dengar. Then this dulu ada band nama Uzep tau. Uzep. Yes, Dia yang pergi 3 orang tu. yes. Alan Caron, siapa lagi? Saya lupa nama dia. dia. Dia pergi gitaris tu. Dahsyat tu. Oh. 3 orang je. Dia 3 orang. Drum, bass, gitar kan? Yes. Ya. Tapi dia punya chords, dia punya lines Memang gila dahsyat lah. lah. Gila lah kan. Yalah. So, you know why I like, macam mana tau saya boleh ketemu macam nak dengan Uzep kan. Dulu kat Singapura, you tak boleh Tak jumpa. ada Tak benda ada. ni, So, bila saya perform di Jakarta kan, Ya. tahun 87 dulu, Ya. 78. So, from there, bila you main dekat Jakarta ni, Ya. so you jumpa tau, people like, you know, you main dekat, I was playing in Hilton, Jakarta. Hilton, ya. So, people like Erwin Gutawa, Erwin Maulana. Okay. Untuk orang-orang yang tak tahu, abang cakap, siapa Erwin Gutawa ni? Erwin Gutawa. Sekarang, dulu dan sekarang. Okay, Dulu dan sekarang. dia dulu bass player for Karimata, band Alright, Karimata. band Memang yang fusion jazz. lah. Ya. Sekarang dia is one of the MD yang Conductor paling besar. Yes. I think Datuk Siti Nurhaliza pun Yes. dia pernah arrange. Correct. Saya kalau tak silap saya untuk album Zainal Hijau Yes, ke apa semua dia correct. main kan. Ya. Ni orang yang kira musician yang Yes. bertahap tinggi kan. Yang kira syarat kan. Kira abang untung tu bang, abang dapat jumpa orang macam ni semua. Itulah macam saya cakap kan, alhamdulillah. Ya, betul. Alhamdulillah. Rezeki abang lah. Macam kita cakap bila kita dulu macam saya cakap lah, saya ni orang saya tak suka nak give up tau. Saya pergi je. Apa nak jadi kita tak tahu kan. Correct. So alhamdulillah that the thing is bila saya dah masuk music ni macam-macam orang saya jumpa. Macam-macam Macam-macam top artis saya dah kerja. Jadi macam from there you tengok macam ni. Jadi betul tak kalau saya cakap abang daripada start sampai sekarang abang punya source of income ataupun cara abang hidup semua lalui muzik. Yep. Betul tak? Yep. Betul Betul. Saya tak pernah kerja siang. Tak pernah kerja siang. Saya tak tahu kerja siang. Tapi bangun siang tak? Tak ada. Bangun. Mestilah. Kadang-kadang tidur lepas subuh baru tidur. Betul Takut miss the Betul. time. Kadang-kadang gitu. So saya ni memang the night person lah. Faham. Tapi kalau macam bila kerja yang siang tu bermakna macam kena pergi Brunei. Ya. Kena pergi. Boleh share sikit pasal abang punya experience bila abang menjadi belakang takbir, meaning to say you are bukan Syukur Jalil but as a session player behind working for your boss atau your MD. Ya. Boleh cerita sikit macam mana? Okey, dia punya cerita ni macam actually fun lah. Fun but kadang-kadang stress. Ni stress part ni lah saya nak tahu. Stress dia bila tau? Bila tau? You know kalau kita bikin Musika Selvaganza kan, kita involve kan. Okey, Musika Berganza tu adalah Singapore, gabungan Malaysia, Singapore and Malaysia ataupun Brunei. Ya, kalau Brunei lain. Rhapsody is Brunei. Singapore and Brunei is Rhapsody. So under satu MD. It can be siapa-siapa. Yes, okay. It can be there will be two MD, one from Brunei and Singapore. Kalau Musika is Singapore and Malaysia lah. Macam Datuk Muzani, Abang Jimmy Ali. Yes, correct. Kalau dekat Malaysia, Brunei was Eddie Miswari and then Syarum Pasang. Syarum Pasang. Syarum Pasang ada satu gitaris yang berkaliber tinggi. Banyak Saya orang betul-betul mungkin tak tahu. Saya pun salute dia. Saya first time saya pergi Brunei, saya duduk sebelah Syarum Pasang kan. Syarum Pasang, yes. Saya macam Saya share sikit. Saya korek-korek lah. Saya terjumpa video Syarum Pasang time muda-muda dengan gitar Pink Kramer dia tu. Punya lah dahsyat. Dahsyat kan. dulu. Siapa tahu? Kan? Betul. Jadi macam yelah kalau you tak travel, you tak akan jumpa orang-orang begini kan? Betul, you tak akan jumpa tau, you tak tahu macam mana orang dia, macam mana. So this brother Syarum Pasang now is like my brother lah. Correct, alhamdulillah. It's very close, we always keep contact. Betul. Jadi macam kadang-kadang kita main muzik ni kan, bukan kerana main muzik. Silaturahim pun important. Betul. It's friendship.
betul. So I have macam I have good friendship with Brunei punya brothers, Indonesian punya brothers, then the Malaysian brothers. Malaysian brother kita jangan lupa Abang Iju. Siapa lagi? Riz, Isham Swardi. Isham Swardi tu kira the master. Betul. Sama ni Syam Kamikaze. Syam Kamikaze, and then dia punya bass player Luqman Aziz. Sekarang Luqman Aziz, yes. Luqman Aziz is the conductor now for RTM. Correct. And I remember, I work with them on the same orchestra. Correct. And I work with Luqman is on my right, and then Iju is on my left. Imagine tu Okay. To be at that level. Ni serius sikit To be at pasal kita nak kena share dengan budak. Okay. To be at that level, the reality. Apa yang kita perlu untuk duduk dan jadi seorang ahli muzik ataupun seorang pemain gitar yang lebih disukai ramai ataupun first call gitaris. Okay, first thing kalau let's say kalau macam tujuan kita lah ke arah kita nak jadi session player. Okay. So I think the most important you have to know your staff lah. Know your staff tu apa? Okay, the staff is the first thing kan. Paling first kan. No matter how fast you shred or whatever, but if you cannot read pun cannot. Okay. So yang paling important sekali is reading lah. Correct. Reading bukan read charts lah. Reading is notation ataupun tauge lah. So that is the most important lah. Correct. Because the conductor or the MD when they select people, first thing the requirement is that lah. Correct. Because why I say that, when you go to play in this kind of thing, they will just come down. Tak ada masa untuk practice. They kan? just bring you the file, right? And they bawa all your scores, gitar 1, gitar 2 semua. Bang, abang pernah share dengan saya bila dia datang bawa skor tu, dia punya debar-debar dia, kerana abang tak tahu apa yang akan diletakkan di depan. Kadang-kadang saya macam baca doa ni. So yang perlu, that means perlu sangat untuk kalau nak jadi session player. Kalau nak jadi session player. Session player dalam macam combo band ataupun orkestra. Okay. That is the most important lah. Bermakna dia punya reading tu bukan reading chord chart je. It's more than that lah. More than that lah. Faham. Bila dia taruh benda tu sharp 11, so sharp 11 lah. Itulah dia Because kita tak boleh tipu dia. Pasal ada lain-lain voicing yang kita kena jaga kan. Because this MD sekarang semua dah pakai Aviom tu. Jadi dia boleh dengar apa yang kita main Even macam kalau benda tu sekali kita main let's say in a key of 1 flat right? So maybe kita terpicit F kan ada E kan. Ada E kan. Sekali kita terpicit E flat kan. Nanti siapa tu dia punya half tone tu nanti dia siapa the conductor will they can tell lah. So inilah yang perlu ni kira yang paling seram lah. Okay. Paling seram, paling. Jadi for me, sebelum I nak pergi perang macam ni kan. Pergi perang. So like 1 month tu, prepare. I kat rumah lah, I practice my reading lah. I just take my whatever book gitar book, and I will just read lah, baca. Dahsyat. Inilah musician yang betul. Tak ada lah. Tak ada lah. Dia macam apa tau. Pasal we have, bila bermakna kita, bila orang panggil kita tu kan, bermakna dia percaya they trust you. So you try not to feel them lah. Faham. Bermakna especially kalau you dah main for Musica or Rhapsody, you are representing Singapore. Itu lagi berat kan. Kan. Macam let's say they only select macam a handful of players kan. So mana you guys, nanti dia cakap you guys you are all representing Singapore. Please behave yourself. Please don't let me down. Pada saya tu berat tu. Berat. Berat Okay, saya faham. Jadi yang paling seram sekali macam saya cakap kalau maybe kalau konduktor Singapore kita tahulah kan dia kan. Kenal sikit lah kan. Tapi kalau yang macam daripada luar kan kita tak tahu ni apa kan. Apa yang dia nak, apa dia punya. Jadi seram ni. Okey. Faham. Pernah. Jadi pernah kena macam itu. Jadi seram lah kan. Mestilah. Tapi somehow alhamdulillah. Wah, best lah. Dapat langgar jugalah kan. Alhamdulillah Jadi dah tak kena hype kan. Okey kan. Betul. Okey. Ni lagi satu ni yang paling perlu pada saya pasal pada saya sebagai gitaris kan. Musik ataupun instrumen abang ataupun gitar abang ni adalah abang punya extension tau. Ya. Abang boleh cerita sikit tak kenapa gitar ni ada kat sini? Apa yang buat abang suka dan kenapa brand ini jadi
your first choice lah kira. Oh, okey. Ah. Ni Mimi Tablet ni. Oh ni lama bang dengan gitar ni. Gitar ni 26 years. 26 tahun. 26 tahun. Anak abang umur berapa? Anak saya baru 24 tahun. Anak saya Lagi baru lama ada daripada ni, Ini lagi. Kalau dia ni manusia. Dah besar dah. Maybe dia dah bercucu Dah lah. bercucu. Kan? Jadi oleh kerana saya tak tahu dulu bila kita kerja ni kan. Ya. Bila kita kerja, kita perlu satu gitar tu Ya. yang can do all the Kira job lah. workhorse lah macam. Workhorse lah. itu Can kan. do all the job lah. Ya. Baik dia funk ke, Ya, dia ya. rock ke, dia jazz ke, Ya. dia apa kan. Ya. So for me, saya ada banyak gitar kat rumah. Tapi macam mana pun Macam kan. mana pun selalu balik kepada yang satu ni kan. Ini jugalah. Walaupun saya dah refresh dia 5 kali je. Tetap dekat dia juga. Tetap dia jugalah. Okey, Pasal, okey. yelah. Macam, yelah kalau macam kita main rock, we need the tremolo. Dia punya flat rose The system. front rows, you know. Yes, So, correct, and I correct. like, after 26 years, dia tak Masih karat. tak berkarat. Dia kan? tak karat. So, walaupun kita banting dia, dia punya Masih tuning tetap tuning tetap, you know. stable So, itu yang saya suka lah. And then, of course, the peton kita ada dia punya humbucker for, you know, for Yeah, sustain correct, lah. So, correct. then the single coil. So, Semua dah ada lah. so basically this is the main guitar lah. Kira abang punya main gitar dan first choice lah kira. First choice lah. Ni jadi mana-mana negeri saya pergi ni ada. Semua dah ada lah kira Saya akan taruh dia dekat hard case. Dia dah Bawa dia dia kira dah sampai mana? Italy, dia dah sampai Jerman. Ya. Alright. Cantik. Ada keluar masuk Dia kira merayap sikit. Merayap. Bang, ini alamak, ni legend bang, ni betulnya vinyl. Actually, apa cerita dia bang? Macam mana abang boleh dapat record deal? Saya faham daripada tahun 80-an, 90-an kita kena go through a company, tak macam sekarang. Correct. Orang buat recording kat rumah dah boleh jadi artis. Yeah, kan? betul. Susah. Dulu susah kita ni. dulu in the 80s, Ya. banyak band tau. Of course kita ada Rusty Blade, Ya, correct. Unwanted, Ya, Charity ya, kan. correct. Ya. Tapi pasal kita Eurasia ni, we are a club band. International, meaning to say English. Okay, English side. English side. based, So kita macam kita East West, Ya. Tokyo Square, correct. Gingerbread. Ya, So at that time, kita was in the English scene lah. And then most of them are all working at night, Ya. kerja di malam. Dan as well that you know the record company macam WA, Dulu semua international. Polygram, Yep. they will scout lah macam mana band yang Siapa banyak follower. Ya, okay. Because dulu Eurasia, kita okay, one I just want to share. Dulu Eurasia kita pernah main in front of 50,000 people Di mana tu bang? di the old police academy, Thompson. Saya pernah pergi tu yang Padang tu, yang Yes. dekat Thompson Yes. flyover tu. Flyover. Ya. Dulu di PA tu 1985, 1985. Eurasia played. Banyak tu bang. Banyak. So diorang this record company label ni, diorang akan cari yang Ya. band Ya. yang Correct. So, yalah saya bernasib baik lah saya Dia dapat main dapat dengan peluang, band ni, macam dapat gini. peluang. All this musician memang Yalah, terror lah. ini semua terror. Saya tengok muka-muka semua saya tahu lah semua legend tu. Semua Abang Din Safari. Abang Din Safari, Safari, Jimmy Jimmy Lee, Lee. Arwah JP, he was Okay, the ada saya share sedikit sejarah. Abang Din Safari lah yang suruh saya cari abang untuk belajar tentang I chord, see, tentang man. arrangement dulu kan. Oh, Ingat tak? okay. I think so. You Yalah, pernah cakap. lama tu. Ya, lama. Ya, because yalah Abang Din ni Yalah, dia kira macam mentor saya juga dia tu. memang orangnya memang very strict. Ya, correct. Ya. Anything music kan, no compromise. Correct. Memang dia particular about benda Yes, tu kan. dia memang particular, dia perfectionist. Dahsyat. Itu pasal sampai sekarang Masih a lot of musicians still look up on him. ya, pasal dia masih tetap Ya. kuat dengan Masih. dia punya pendapat. Correct. Ataupun he's a very strong punya. Kalau dia percaya inilah dia ya, kan. betul. saya Dia tahu. and then my former drummer Jimmy Lee. correct.
Bang, Yes. ini lagi satu ni. Alamak, yang ini mana? kira dia buat satu gegaran. Tahun berapa bang ni? 2-3 tahun lepas ya? This is 2000 bila? Oh, 16? 2013. 13. Oh, lama tu. Okay, this is 2000. Saya masih teringat lagi bila first time artikel ni keluar. Macam-macam komen kita dapat Ya, alamak, macam Tapi saya memang, macam nak nangis sebenarnya. Yalah, memang abang deserve it pasal 37 tahun bang. Kan? Alhamdulillah, Saya betul. tengok ni. Saya pun tak expect lah. Ya, For me, I play guitar for work and correct. for the love. Ya. Macam gini-gini Ya, semua, correct. macam kadang-kadang kita tak tahu. Kita tak expect. Correct. Ini semua, you know. Memang dah tertulis lah dah bang, tertulis. kan? Macam gini kan. Jadi, ada for orang this, juga menghargai abang punya contribution kan. For this, saya betul-betul berterima kasih Kakak dengan... siapa? Yang ni, tulis? Kak Anim kan? No. Bukan, He, siapa? Hir Yassin. Muhammad Hir Yassin tulis. Hir Yassin. He was the Alhamdulillah. writer. He's one of the finest writers lyricist So he pada was saya. the one who told me, Yeah. tell me, Yeah. to bikin. Yeah. And then of course Hanim Saleh. Hanim Saleh Hanim Saleh, bersama yeah. from Berita Harian. Berita Harian, So, yeah. I'm very thankful to them lah. Kalau you know, Correct. if Encik Hir kalau watching, kalau watching mana dah tahu kan Abang Hir. Wan Hanim kalau watching kan, I just want to say Yalah, thank you very terima much kasih lah. lah, Betul. Okay. I tak expect tau ni, tapi macam Macam satu penghargaan. betul, lah, macam kan. terkejut itulah kan. So ni benda macam like so precious to me lah. Jika anda lebih berminat untuk menjadi sessionist dan tak mahu susahkan diri dengan drama-drama bandmates, anda harus mempelajari hampir ke semua genre muzik yang komersial. Dan takkan anda nak hafal lagu-lagu komersial tu semua. Jadi, anda juga kena tahu baca music sheet. Baca nota-nota tu, ting tang ting tung. Jadi sessionist ni, kita tak perlu nak fikir pasal bandmate kita merajuk ke penyanyi yang banyak perangai. Sorry joking je. Maksud saya tu kalau kita ada band tu, kita harus fokus on genre yang band kita akan mainkan kan. Tapi sebagai sessionist, yang perlu sekali adalah pendengaran, minda yang terbuka, hati yang rela dimaki. Tidak. Maksud saya tu, bila kita ada di dalam keadaan session ataupun berada di belakang takbir dan menghadap kertas, maksud saya tu kita bermain muzik menerusi mata. Tapi at the same time kita harus menjiwai lagu-lagu itu. Itu adalah benda yang pada saya amat susah dan saya masih lagi belajar. Dan saya rasa saya tak akan habis belajar pun. Pada pendapat saya, untuk menjadi seorang session player, benda-benda yang asas yang perlu kita tahu adalah at least untuk membaca rhythm. Kalau kita tak membaca notanya seperti saya tak membaca nota sangat. Saya faham, tapi saya tengok score tu sebagai rhythm patterns ataupun roadmap. Daripada chorusnya nak ke mana. Kenapa saya cakap perlu? Kita ada kadang-kadang 5-6 orang atau lebih. Setiap pemain harus mengikut apa yang ditulis, jadi senang untuk MD musical director adalah bos kita dalam keadaan begini. So MD kadang-kadang tak ada time untuk menolong kita kerana dia harus berdepan dengan penyanyi, dengan pengurus penyanyi, dengan pengurus stage, dengan sound. So teramat perlulah untuk kita faham. Again, saya kata saya sendiri masih belum menguasai baca nota ni. In fact, saya masih belajar lagi. Dan saya strongly advise lah untuk adik-adik yang di luar sana tu yang baru nak mulakan. Belajarlah kalau ingin menjadi seorang session player. Tapi kalau tidak, make sure saya rasa untuk menjadi seorang pemuzik tu kita harus terbuka dengan cadangan ataupun criticism daripada orang lain. Bila kita tak terbuka, kita rasa kita bagus ataupun kita malu nak bertanya, itu yang kita akan menjadi kecil. Maksud saya kecil tu, minda kita yang kecil kerana kita tak terbuka. Kalau kita terbuka, a good example untuk saya adalah student-student yang kecil-kecil. Kadang-kadang mereka lebih advance, lebih tahu kerana
they are all IT savvy. Dia orang lebih tahu cara-cara untuk mencari-cari benda-benda ataupun ilmu-ilmu yang kita kurang. Jadi nanti kita akan discuss lebih bersama sahabat-sahabat kita ni yang session player tu. Okey, kita jumpa lagi. Jai Zafir pernah bermain di dalam band dan juga orkestra. Bukan sahaja bermain gitar, Jai juga berbakat bermain bass. Jai juga arif dalam penulisan dan arrangement muzik. Dia pernah menjadi sessionist di China dan Hong Kong. Seorang sessionist yang selalu dilihat di kaca TV, Jai juga adalah music director dan mengajar di Academy of Rock. I say Jai, terima kasih dah sudah datang. Thank you. Alamak, gitaris handshake ah. Tengok, nampak dah ni, gitaris handshake. Sama je kan? Alamak. Okey. Ya ada. Ni saya nak cakap, Jai, welcome to Gentil Kakis, okey? Thank you Hari so ni much, kita discuss anything and everything about gitar. Sebelum tu, kita minum dulu lah. Boleh. Lagi tadi saya berbual dengan dia, tak ada chance aku nak minum. Okay. Right. Ni, members juga daripada apa? Teh tarik apa Teh tadi tarik cakap apa? satu. Teh tarik satu. Oh, teh tarik satu. Okey, minum. Kap dia pun cantik, Gentil Kakis. Ini semua special, babe. Sedap ni. Alright. Sedap lah Tih. Kan, boleh tahan kan? Teh Dia dalam tarik kotak satu. tu. Teh tarik Anyway, satu. kita nak tanya Jai. Hmm. Tadi macam I dah discuss dengan abang Syukur kan. Macam Jai dah berapa lama dalam sini? Secara jujurnya saya ni actually late bloomer tau. Late bloomer meaning to Late say? bloomer macam saya start in macam nak cakap Okay, dalam scene malam tu saya start malam. early. Ya. Pasal selepas NS kerja kedai muzik. Swilly. Bukan, that time City Music. Ada lagi City Music. Ui, lama City tu. Music. Saya beli, dulu saya beli efek. Daripada City Ni Music. ada. Ada orang dia. Ya. Correct. Itulah. Habis. So daripada daripada City Music terus dapat peluang untuk kerja malam lah. Kerja malam. So that time saya kerja malam saya pun tak pernah ada pengalaman kan. Ya. So saya try pergi audition. The day of the audition baru saya dapat tahu saya kerja malam satu hal, something new for me. Ya. Lepas tu kerja malam tu dalam bahasa Tionghoa. Mandarin, Tionghoa. Bahasa Mandarin. Mandarin. So ni nak pergi ke tak nak pergi ni? Okeylah, pergi je lah. Then I got the alhamdulillah I got the audition tu. Terus daripada situlah permulaan saya punya journey main music secara profesional lah. Tapi kan, itu kalau main apa, Cantopop ni Cantopop, kan. ya. Dia punya fulus dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki Jai kan. kaya. Tak ada Jai. Lagi satu yang saya tahu Jai start saya masa tu kita di Clarke Quay Saya selalu jumpa Jai kan macam time break time nanti saya tanya Jai kerja dengan siapa ni Jai? Betul. Dari situ saya dapat tahu ya. Awak di Pump Room. Ya, correct. Lama saya di tu. Luna. So kita semua berjiran. Pasal kat Clarke Quay tu ada macam-macam club kan. Kadang-kadang kita terserempak musician during set break and all that. Ya. So itu banyak pengalaman Jai dapat daripada situ. Memang banyak. Especially Jai boleh share tak macam mana Jai? Saya tahu Jai adalah seorang guru muzik yang kira lama tau dia dalam sini dari lepas tu you are holding quite a heavy post kan, director music for AOR sebagai apa, you groom artis-artis baru kan dan also academics Macam mana Jai divide Jai punya time ini actually pada both of you menjadi seorang session belakang takbir depan basically you work for an MD saya went through it for a few years. Saya rasa berat tu kerja tu. Macam mana Jai boleh share tak apa yang the requirements and pengalaman yang mesti mesti ada yang seram-seram kan? In the grand scheme of things saya rasa dia punya what motivates me actually still music part the music side of things. Dalam Academy of Rock saya diamanahkan untuk mencungkil bakat-bakat daripada anak-anak murid. Banyak juga yang berbakat pada mulanya diorang baru-baru belajar muzik dan lepas tu selepas dididik
di sekolah sana. Yeah. So diorang get more inspiration, more influences, and then from then on kan Jai try to macam group them into bands. Lepas tu Jai conduct rehearsal, organize events, recitals. That's not itu susah tu Jai. Macam diorang I can say majority of them are all bedroom musicians, kan? Correct. Sekali tu jumpa bandmates, okay, this is your drummer, this is your vocalist, and macam mana diorang nak blend Bersatu together. susah tu bang. Jai, inilah share lah bila you sessions bukan yang time seram-seram punya moments. Macam for me especially bila MD masuk, habis you tak tahu apa itu expect for that show kan. Jai ada apa-apa yang Jai boleh share? Okay, in the grand scheme of things kan, dia punya purpose of dorang engage kita is because of kita punya skill set kan. So kalau kita dapat itu trust by the MD ke siapa-siapa yang panggil tu, kita nak kena deliver. So first Jai won't think so much about the songs yang Jai kena main. Okay, it's more about what are my roles once the score dah sampai. Itu yang seram tu kan. So kadang-kadang kalau dengar lagu starting ada gitar solo, ada ni, so kita as a guitar player excited. Mesti ni dia best ada ni. chance lah. Boleh showcase sikit-sikit. Sekali once dapat score je kan, Kita tak ada key lain. depan ada rest. Depan alamak tested 16 bar. Mana gitar solo tu? Okay, untuk orang-orang luar tu test set tu senyap. Senyap. Senyap zip. Itulah. So and then dia datang bangsa line tempat terperanjat punya. It's not inside the original song. Alamak, You just have to do, and then especially kalau those parts kan harmony parts. Macam you kena main dengan flute. Dalam original song tak ada tapi MD tulis. So you have to play lah. Ini tak boleh jam-jam. Itu nak You kena just have to play what is written. So those are some of the punya Challenges lah. Macam orkestra ni. Gitar one, gitar two. Ya. I mean your line, my line. They want the harmony kan. So Betul. tak boleh tipu lah kira. Oh, dahsyat. Tak boleh. Yang paling seram kan, especially kalau MD duduk kat depan kan, dia tengok. Itu lagi seram. Itu intimidating kan. Correct. Macam tengok dia kat depan, macam kenapa lah kau tak duduk ujung sana. Kenapa lah kau tak duduk ujung sana? Apa lagi satu yang abang mention tadi, gitar one, gitar two kan. Istilah gitar one, gitar two tu kalau dulu zaman bawah blok kan, okay, first lead, second lead ke apa kan. Betul. Actually gitar two pun banyak role dia. Banyak. Dia macam intertwine tu. Apa-apa yang dia gitar one main, gitar two will get another role on another song. Macam gitulah. So Tapi kadang-kadang I just share. Kadang-kadang I pernah tahu kerja macam like Sebastian, dia ni hijau. Kita dapat skor kan. Dengan Syarung kan. Syarung. Kita you want to take tak? Boleh tukar-tukar gitu. Betul. Just now the song difficult right? Okay, now you give me easy one lah. Now you take So, pernah tahu I pernah. I agree with Abang Syukur tau. Sometimes kita tengok kita punya guitar partner punya strength. For example, kita dapat lagu more of maybe jazz influence habis dia ada those lines free. Okay, free. But we know our partner itu memang makanan dia. But we got that score. You take this line bang, So I will take other lines. Correct. Betul. That's how it should be. Macam kira kita work together to make the music sound better. We work together, make the music and the MD punya happy requirement happy lah. Betul. As long dia dengar tu part kan. Correct. Mana you guys done your job lah. Correct.
lagi satu yang saya nak tanya Jai. Jai, saya selalu nampak Jai dengan gitar ni. Apa cerita dia dan kenapa Jai pilih gitar ni? I mean, kita semua tahu. Tengok dia punya kepala, tengok dia punya shape je. Ini Nuno Pattern chord ni. Adakah dia influence Jai yang besar? Yes. Apa Besar? ni memang Daripada saya dulu memang minat dengan pemain gitarnya. Nuno Pattern chord tu. Abang Nuno. Oh, itu dah lah handsome, bagus, pandai nyanyi, pandai main Betul, piano, okey. semua boleh Pasal saya memang daripada kecil, daripada sekolah dulu memang saya minat sangat dengan kumpulan ekstrim tu. Dan saya pun minat dengan gitar ni, tapi saya tak pernah cuba gitar ni. So saya pun tak tahu macam mana playability dia kan. Macam mana Jai boleh terbeli gitar ni kalau Jai tak tahu? Okey, kalau saya nak in all honesty, hand and heart Ya. apa ni, dia punya body dia kecil. Okay. And then because saya punya idola main gitar tu. Itu take up 70%. Ya, correct. Semangat. Ya, inspiration dia lah. Dia inspiration. The other 30% is Jai adapt to the guitar. Okay. This is not macam an ideal guitar Dia ke punya apa. shape, like especially dia punya knob tu yang tukar Ya, pick up betul. tu kan. Ini saja satu, and then selalu kita dah baik Dah biasa main biasa kat sini Fender kan. style gitu. Ini kat sini, so Jai kena adapt. And then dia tak ada tone knob. Okay, tone knob dia ada satu je. Dia and then dia tak ada single coil macam Fender. Macam Fender, So a certain sounds Jai nak kena compromise lah. Tak dapat dah daripada gitar ni kan. Ya. So lama kelamaan time Jai ada rezeki lebih, Jai dapat mampu beli gitar ni. Terus Jai adapt, then I fell in love. Terus jadi part of you Habis dia punya neck pun Jai dulu tak biasa. Yang muda suka pakai Ibanez yang wizard neck tu. Itu saya lah. Wizard neck. Terus Jai dah pakai gitar ni kan. Terus dah rasa macam dia more rounded. Terus sampai sekarang dia apa ni, fit like glove lah. Macam gitulah. Correct. Best. Itulah. Kalau dah berapa tahun bersama Jai? Dalam 10 tahun ada. 10 tahun sih. 10 tahun, Imagine sampai dia punya colour dah keluar Ya. kayu tu. Gitar ni dia age with me tau. Dia Dahsyat tu kan. Dia macam apa tau? Dia macam sayang gitar ni, tapi you tak sayang-sayang dengan dia. Dia macam kira workhorse yang yalah bang, macam kalau kita ada satu gitar yang terlalu mahal dan kita sayang dia, kita tak boleh jadi part macam yalah macam taruh sini lah, nanti aku main lagi. Dia macam sayangnya macam gitu kan. Betul. Anyway, I tahu you all semua session ni semua kan. Macam ada satu challenge lah. Macam ni seram ni. Eddie dah challenge. Mana dah challenge? Ini tak ada apa-apa, kita jam je. Tak lah, saya tak ada. You know lah, saya minat dengan band-band lokal daripada dulu kan, daripada tahun 80-an. Ada satu lagu yang saya pernah main tapi tak macam betul-betul dapat main dengan gitaris yang lain lah. Selalunya saya seorang je kan, ataupun keyboard player. Ni lah lagu Ikrar Perwira. Jam. Tak apa. Lagu ni ganas. Kalau gini teringat tau. Jai dah biasa solo macam gini. Tapi Abang Syukur kita tahu dia jazz. Kita consider jazz ni rock. Okay, Lepas bang. tu kita Go je, bang. tak ada. Saya ambil harmoni dengan Jai. Nanti kita try. Boleh. Ini kira jangan takut lawan Lawan je. Jangan takut ni. lawan je. Lagi tadi you all datang, kita makan dah sikit. Alamak. Ni. Kalau saya Yang minum teh je. Apa ni yang ni daripada macam kuih ada ni. Maison Sukri, members kita jugalah. Maison yang Sukri. yang kuih ni daripada Savory Dough pun happening. Okey. Minum Ni nama je, ni tadi kuih tak minum keria je. Kuih keria nama dia. Kuih keria, tapi yang ni lain tau Jai, dengan caramel ke apa tu. Happening. Okey. Try je. Nanti kita Saya lepas cuma ni teh kita je. ni lah. Okey bang. Cari members lah siapa nak nyanyi. Okey, saya ada joke lame ni. Kita kan gitaris, kita main gitar as a career kan. Kena makan kuih keria. Apa ni? Okey, kali ini saya ingin berkongsi tentang rhythm ataupun nadi dalam muzik. Banyak yang saya rasa mungkin terlupa ataupun tidak taruhkan fokus dalam rhythm. Yang pada saya
teramat perlu untuk bermain muzik. Rhythm adalah nadi ataupun asas kepada muzik. Tanpa rhythm, boleh dikatakan tak ada muzik, kerana muzik memerlukan movement ataupun seperti saya akan tunjukkan gini ya. Dalam contoh ni kita akan menggunakan pentatonic, iaitu scale ataupun skala yang menggunakan 5 note saja. Ini yang paling common lah. 5 note A minor pentatonic. Sekiranya kita tak menggunakan ataupun memperbagaikan rhythm kita, selalunya dia akan menjadi begini je. Tetapi kalau kita mendalami soal ataupun subjek rhythm, kita akan banyak explore rhythm seperti ini ya, macam okay, example. Saya harap awak dapat rasa dia punya nadi tu kan. Yang saya bergerak begini tu adalah nadi yang constant, tapi apa yang saya mainkan adalah something yang terkeluar daripada nadi ataupun rhythm itu. So jadi boleh dapat rasa kan nadi. Kadang-kadang cuma satu note je. Mesti anda pernah dengar orang cakap, especially old-timer kita, satu note je dia dah boleh rasakan apa yang dia nak main ke apa kan. So, this is what they mean. Apalagi kalau ada 5 note. Ni saya dah taruh lebih sikit, tapi it's still within the pentatonic. Jadi, buatlah research tentang rhythm. Anda akan bermanfaat daripada apa yang anda belajar. First of all, saya ingin berterima kasih kepada kawan saya, Mr. Fairuz on drums dan juga Cik Anis on bass gitar. And not forgetting kita punya special guest, Abang Syukur Jalil. Terima kasih kerana banyak berkongsi dengan saya. Juga Cikgu Jai Zafir. Banyak juga berkongsi. Yang cantik jelita Maidania on vocals. And of course, not forgetting Audio Technica for making us sound good. Okay, before I leave, this is Kintil Kakis and hope to see you next time.
Abang jangan main apa-apa. Jadi dia tak kita boleh. Jadi okey. Cik, Eddie main dulu kan, satu round kan. Satu round. Okey. Then I masuk solo like berapa ni. Dah berapa? Like, Dan ni terus you pass pada Jai lah. Jai kira dah memang dah masuk. Dah. Cuma dia come in later lah. In the frame lah. Okey. Okay, kita start And ni, Okay. testing Okay, dulu test untuk depan dia. Alright. Yeah. Okay. Okey. Okay.